Penghasilan penduduk Brunei tidak kira di pedalaman maupun di luar bandar. Dalam penghasilan produk-produk tempatan dewasa ini sudah semakin meningkat dan hasil pembuatannya juga berkualiti. Dengan adanya projek Anugerah Kampung Cemerlang atau AKC yang diadakan sedikit sebanyak menyuntik semangat penduduk kampung untuk menghasilkan dan memajukan kampung masing-masing mengikut kriteria yang diperlukan. Adanya Anugerah Kampung Cemerlang ini bukanlah bagi membuktikan kampung mana yang lebih hebat, malah ia bertujuan untuk mengeratkan hubungan ukhuwah dan mengajar penduduk kampung akan pentingnya sebuah institusi mukim dan kampung dengan adanya ahli-ahli jawatan kuasa kampung yang dilantik secara sukarela. Sehubungan dengan itu, baru-baru ini diadakan satu lawatan kerja yang berhormat Pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badaruddin, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri dan rombongan ke Mukim Sukang Ulu Belait. Perjalanan melalui darat selama lebih 1 jam, destinasi kami ke Rumah Panjang Bang Taung atau apa-apa Mukim Sukang Ulu Belait. Di sana, Yang Berhormat Pihin berkesudian menyampaikan ucapan bagi penduduk yang tinggal di sana. Antara lain yang disentuh oleh Yang Berhormat Pihin ialah tentang pentingnya menjaga perhubungan silaturahim di antara pihak kerajaan dan penduduk, dan ini adalah merupakan salah satu cara dengan melawat dan mengeratkan hubungan tersebut. Selain daripada itu, Yang Berhormat juga kagum melihat adanya penduduk di Ulu Belait ini yang masih mengekalkan tradisi masing-masing melalui cara hidup dan penghasilan produknya. Yang Berhormat Pihin juga menyaksikan pameran kraft tangan yang dihasilkan oleh penduduk Rumah Panjang Bang Taung yang merupakan pembuatan kraft tangan dan anyaman hasil dari asli hutan. Dalam lawatan ini, Yang Berhormat Pihin berinteraksi bersama dengan penduduk di sana untuk mengetahui penghidupan mereka dengan lebih dekat lagi. Kru Rampai Pagi sempat membuat pendekatan bersama dengan penduduk Rumah Panjang Bang Taung mengenai dengan penghasilan kraft tangan yang dibuat. Dapat kita menceritakan dari mana kita pengalaman kita belajar mengenai dengan anyaman ini? Karena rindulah minatnya beranyam kan, rindu belajar dari kawan-kawan. Jadi macam mana dengan desainnya? Macam setiap nyerang anyaman atau ia mesti teliti. Jadi macam mana tu kamu lihat? Ya lain-lain kan, ya macam mana kita suka kan, kita ambil yang macam bunganya kan, yang banyak kan, ya ada bunga jenis lain-lain kan. Jadi macam mana tu mendapat desain-desain itu? Adakah dibuat sendiri ataupun memang sudah ada susunannya? Buat sendiri. Buat sendiri. Jadi ini anyaman ini panjangnya berapa nih? Boleh kalau sudah selesai? Ini sudah selesai. Sampai yang habis 2 meter lah. Sepasang baju dalam sebaju setengah meter kan, yang turun dari sini setengah meter. Kira 2 meter lah. Okey, kalau sekiranya sudah selesai, sudah siap, untuk dijual berapa nih? Kalau dijual, kami yang sudah dijual dalam 200,500 kan. Ikut dia punya panjangnya, ikut desain bunganya. Kalau bunganya mahal kan, dibuatnya tu payah membuatnya dalam 300 kan. Pasal benang ni mahal, Bang. Jadi macam mana tempahan daripada orang ramai? Adakah baju ini sudah siap, orang lain membeli ataupun memang sudah ditempahnya, aku mau bunga ni, macam mana? Ni orang ya melihat kan mau, bukan ditempah, ni tempah sendiri. Dia sendiri akan memilihnya. Jadi desainnya ni adakah orang anang tradisi ataupun diambil daripada corak-corak
dari corak-corak kain songket Melayu apa macam mana? Memang dari corak kain Melayu ada, dari asli dari macam tikang yang besar macam ini ada, diambilkan buahnya. Kalau sekiranya dalam satu anyaman lah, kira-kira berapa lama boleh siap? Dalam anyaman ini macam ya sebelum jadi ini kan kita menganyamnya dulu. Ada dalam 1 minggu baru siap. 1 minggu baru siap anyaman. Anyam sudah dianyamkan, diambil ke sini. Jadi dapat ceritakan Puan mengenai dengan pengalaman dalam menganyam ini, dari mana belajarnya, berapa lama sudah kita belajar? Kurang lebih dalam 10 tahun sudah. Banyak sudah kebuatnya. Selain daripada anyaman kain, macam mana dengan kraft tangan? Ada aja. Ada buat. Jadi bagaimana sambutan? Kalau dilihatlah daripada anyaman sama kraft tangan, bagaimana dengan sambutan? Mana satu yang lebihnya orang banyak peminatnya? Anyaman pasarnya murah kan, dan ini pun minat pasar ini mahal lagi. Jadi barang ini boleh bertahan banyak? Boleh tahan tuh. Ya, saya berada di Rumah Panjang Bang Taung Ulu Belait, yang mana yang dapat habis kita saksikan di sini adalah proses di mana kraft tangan dan juga anyaman dilakukan. Dan sekali lagi kita bersama dengan salah seorang penduduk yang tinggal di Rumah Panjang Bang Taung ini untuk mengetahui pengalaman beliau dalam bidang anyaman. Baiklah Puan, dapat ceritakan berapa lama sudah kita berkecimpung di dalam anyaman? Ada 1 tahun lebih. Jadi macam mana kita belajar tu membuat desainnya apa? Kami belajar dari kakak yang tadi, yang sudah tua. Orang dulu dari nenek dulu, ya turun darah kami. Ya, jadi untuk belajar anyaman Puan, kira bukannya senang berapa lama nih kita akan orang mahir lah untuk memegang? Susah dang kalau kami nak pergi ke sawah. Hari Minggu, hari Jumat kami buatannya lah. Jadi berapa lama nih kita boleh siap nih satu anyaman nih? 1 bulan baru siap. Lama dah. Perlahan. Buatan nih ada 1 minggu, tarit nih, milih buahnya. Nih kalau nak ada pilih dulu buahnya ndak jadi ya. Ndak jadi macam mana bunganya. Jadi Puan, setiap bunga-bunga anyaman ini ya lain-lain harganya ya, lain-lain harganya. Jadi ini kira-kira berapa harganya nih? Ini mahal nih, ada kadang orang ada minta 200, 1,5 ikut buah nih lah. Kalau nak banyak dia murah sikit, 150 macam itu. Mukim Sukang yang diduduki lebih 500 orang penduduk mempunyai 4 buah rumah panjang. Perjalanan menuju ke Sukang boleh dilalui melalui darat atau sungai. Beberapa kemudahan turut diberi seperti jalan laluan, elektrik dan air.